Halo, selamat tengah hari, tuan-tuan dan puan-puan. Saya my name is CK. So hari ini kita nak kena share untuk you. Kalau ada kereta, dia ada itu yang impact brake, kita nak kena macam mana Thanos. Ini kalau dia ada itu yang valve code yang untuk air intake leg. So untuk ini maksudnya dia engine ada yang untuk vacuum pipe dia ada bocor. So kita mau macam mana yang untuk Thanos. Okay. First kita akan guna yang untuk ini yang mesin. Ini untuk yang smoke break detector. Dia akan keluarkan untuk itu yang smoke. Nampak? So dia ada yang air. Dan kita macam mana Thanos. So first kita mesti nak kena mau cari satu itu yang air intake ni, itu yang pipe untuk vacuum. Dan kita just masuk sahaja. Nampak? So boleh nampak ini valve sini. Ini PCV valve tu dia ada bocor. Dan maksudnya dia ada itu yang piping yang untuk itu yang bocor untuk tarik sini. So maksudnya dia akan sistem bila dia detectkan itu yang dalam pressure tak cukup, so dia akan keluar itu yang faulty code. Okay. Dan lepas tu kita pun boleh yang masuk ke tempat yang lain untuk test. Boleh detect yang mana ada bocor lagi. Okay. So lepas tu boleh Thanos, nampak tak? Kalau dia ada tempat yang lain, dia akan ada itu yang white smoke, dia akan keluar. Okay. So maksudnya sekarang Mia kerja bukan cuma yang nak kena untuk tahu baiki. Kita pun nak kena untuk pakai itu yang machine support.